Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Muhammad Khairuddin bin Mansur, dilahirkan dan dibesarkan di Kampung Feda Cuping Pelis. Pendidikan awal saya bermula di Tabika Kemas Feda Cuping, Sekolah Rendah Kebangsaan LKTP Cuping dan Sekolah Menengah Kebangsaan Datuk Jaafar Hassan Bukit Keteri Pelis. Selepas mendapat keputusan PTPMR, saya meneruskan persekolahan di Sekolah Menengah Teknik Arau. Bapa saya bernama Mansur bin Saleh bekerja sebagai penolong kafelda dan ibu saya bernama Nasroh binti Mak Rejab merupakan suri rumah sepenuh masa. Saya mempunyai 8 orang adik-beradik dan saya merupakan anak yang kelima. 3 daripada adik-beradik saya sudah bekerja, manakala 5 orang lagi masih belajar. Memancing merupakan aktiviti di masa lapang saya. Lokasi memancing saya biasanya berdekatan dengan kediaman saya. Saya memulakan pengajian di Polimas pada sesi Julai 2006. Semasa di Polimas, saya merupakan salah seorang ahli jawatankuasa Kelab Kemara dan saya juga pernah mendapat anugerah ketua jabatan. Selepas menamatkan pengajian di Polimas, saya mengharapkan agar dapat melanjutkan pengajian ke peringkat yang lebih tinggi. Namun keinginan saya itu terbatas kerana keadaan yang tidak mengizinkan. Bagi tidak membuang masa, saya bekerja di sebuah syarikat pembinaan iaitu Konsultan Puan Indah yang sedang menyiapkan kampus start Universiti Malaysia Perlis. Sebagai nasihat buat pelajar-pelajar yang masih belajar di Polimas, jangan sesekali berputus asa semasa belajar. Sebaliknya, kuatkanlah azam untuk berjaya. Akhir sekali, saya ingin merakamkan setinggi penghargaan kepada kedua ibu bapa saya, warga Polimas, pensyarah-pensyarah serta semua rakan-rakan yang banyak membantu sehingga saya memperoleh kejayaan ini. Bagi saya, kejayaan ini kejayaan kita semua.